mungkin ada beberapa orang yang kena remove ke, kalau kena remove masuk balik semua, tak ada masalah pun. Okey cikgu, saya nak kenalkan pada tuan-tuan perempuan, moderator kita pada petang ini iaitu Cikgu Devika dan juga penceramah kita yang tak asing lagi iaitu Cikgu Ruben. Cikgu Ruben mana ya? Ada tak Cikgu Ruben? Sembunyi muka Cikgu Ruben. Ha, ya, tengok tu. Kan, ha, tiga kali dah cikgu kan? Dah kali ketiga bersama-sama dengan kami pada USCP, pada PPD Hulu Perak ni ya. Cikgu Ruben ni dah tiga kali dah. Jadi dah biasa dah dengan environment PPD Hulu Perak. Okey, tanpa membuang masa saya serahkan kepada Cikgu Devika. Silakan Cikgu Devika. Terima kasih Puan Anis. Okay, baik, semua boleh dengar suara saya. Okay. Untuk makluman, kita akan mulakan program kita sebentar sahaja. Jadi saya mohon semua guru untuk buka kamera dan pastikan mic anda mute sepanjang sesi bengkel ini. Biji selasih boleh dimakan menjadi perisa sedap terperi. Selamat datang kami ucapkan, moga majlis bertambah seri. Selamat petang, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani diucapkan kepada yang berusaha Puan Anis Suhaida Liza binti Ahmad, Pegawai Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan PPD Hulu Perak. Yang dihormati pencerapan jemputan kita Encik Ruben Arumugam. Yang dihormati Cik Tina Najmi Balu, Koordinator Program Bengkel Pembelajaran Digital. Saya Devika Anapurpamunsami selaku moderator bengkel ini, barisan guru-guru kanan, guru-guru ICT dan semua guru yang sudi hadir bersama pada petang ini. Selamat datang ke bengkel pembelajaran digital, guru juara digital. Siri 1 2023 anjuran unit sumber dan teknologi pendidikan USTP PPD Hulu Perak bersama dengan unit ICTS JKT Kerong. Bersama-sama ini kita bersyukur kepada Tuhan kerana dengan limpah dan kurnia-Nya kita dapat berkumpul secara maya dalam Google Meet untuk santapan minda pada petang ini walaupun keadaan cuaca yang begitu tidak menyenangkan sejak kebelakangan ini. Baik, hadirin sekalian, tujuan utama bengkel kita pada hari ini adalah untuk memantapkan lagi pengetahuan dan kemahiran digital dalam kalangan guru. Sebelum kita memulakan bengkel ini, izinkan saya untuk berkongsi serba sedikit tentang penceramah jemputan kita pada hari ini. Encik Ruben merupakan seorang guru ICT yang sedang berkhidmat di SJKT Selama Perak. Beliau juga memainkan peranan penting sebagai seorang jurulatih dan penyelaras bagi beberapa program seperti Microsoft Influencer, Microsoft Certified Educator, Edpuzzle, CK12. Beliau turut mempunyai pengkhususan dan pensijilan dalam program seperti Google Certified Education, Kahoot, Sustainable Cosmos, Vocabulary.com, Screencastify, Quizzes dan juga Nearpod. Selain itu, beliau juga merupakan salah seorang duta program Wakelet. Majlis dengan berbesar hati mengalu-alukan Encik Ruben Arumugam pada petang ini untuk meneruskan sesi perkongsian beliau. Sekiranya guru-guru sekalian ada apa-apa soalan ataupun pertanyaan, bolehlah anda type dalam ruangan chat. Majlis dipersilakan Encik Ruben. Okey, baik. Selamat sejahtera kepada moderator program hari ini. Dapat dengar tak suara saya? Okay, dengar cikgu. Okay, alright. Okay, thank you very much. Okay, selamat sejahtera. Selamat sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada PPD, Daerah Hulu Perak. Kali kedua. yang second time tu kita terpaksa tunda kan. Okay, so no problem. So kali kedua kita berjumpa, yang sebelum ni kita berjumpa untuk Microsoft Certified Educator. So rasanya dah Microsoft Certified pun dah buka dia punya apa permohonan. So cikgu-cikgu pun boleh try. Okay, boleh so hari ni kita fokus.
Ada? Boleh try ya, boleh try ya. Nanti kita cuba ya. Cikgu boleh guide. Okay, betul-betul. So guys, yes, of course. Nanti kita jadikan 100% PPT Ulu Perak cikgu dia jadi Microsoft Certified. Okay. Alright. Okay, so saya sungguh kagum lah tengok cikgu-cikgu hari Jumaat dalam 55 guru ICT rasanya kan. So, join untuk meet hari ni. Okay, jangan terpaksa-paksa, kita santai-santai je. So, bolehlah ambil kopi ke apa ke, nak makan pun boleh, tak ada masalah. Okay, so asalkan apa yang saya nak kongsi ni bolehlah membantu cikgu untuk permohonan cikgu juara digital tahun 2024 sebab 2023 dah lepas dah. Sebab saya kita dekat Cita Lecimi pun Sita, jadi 2023 ni dah lepas lah. Macam mana kita nak buat semula berkaitan dengan tu. So dia kata tak apa, kita nak informasi saja untuk permohonan 2024. So cikgu, saya nak tanya dulu, ada tak cikgu-cikgu dekat PPD Ulu Perak ni yang apply untuk cikgu juara digital untuk 2023? Ataupun dah dapat? Okay. Ada, dapat seorang cikgu. Kita dapat seorang daripada SKMK Seribu Diman dekat Kerik lah ya. Puan Sabrina, dia dapat top 150, which is susah juga dapat 150 tu sebab 150 yes. Tu ramai kan Cikgu Ruben kan, ramai yang minta dan yes. Cikgu Cita sendiri pun ada minta, ada apply dan ada Cikgu Rahim dan juga Cikgu siapa yang seorang lagi saya lupa. Dan memang terbaiklah semua dah cuba dan Cikgu Sabrina dapat. Kira okey lah tu. Okay, kan? So kita ada yeah. Ahli keluarga lah daripada PPD Ulu Perak, bagus kan? Yes, so nanti kita boleh kenal juga. Okay, alright. So sebelum tu saya dah beritahu CJD ni orang yang tu bukan dia lah, MDEC lah, company MDEC iaitu Majlis Malaysian Digital Maker. Dia orang yang startkan program ni cikgu juara digital. Dia just nak recognize guru-guru yang pakar dalam inovasi, teknologi dan STEM. Itu matlama dia. Saya nak kongsi dulu slide dia. Okey, apapun yang cuba permohonan cikgu juara digital pun saya ucapkan tahniah lah. Sebab cikgu try kan. So cikgu dah tahu dah apa yang saya nak present hari ni. So sebabkan siri pertama, saya rasa dengarnya macam siri pertama. So siri pertama ni saya nak kenalkan cikgu-cikgu tentang what is boleh tak share. Alright. Okay, so the next cikgu juara digital. Okay, so you lah, andalah the next cikgu juara digital. Okay, right. So sebelum tu saya nak, maksud saya nak bagi takliman, memang saya akan suruh cikgu-cikgu kita fixkan mind kita dalam positif ataupun clear your cup. Maksudnya clear your cup tu, clear lah apa yang dalam mind mana, yang apa yang kita nak masak hari ni, tak payahlah. Okay, for the 40 minit lah. Saya dah habis dalam 40 minit. So 40 minit ni, cikgu just focus apa yang saya nak bercerita. Nanti kalau cikgu ada soalan, nanti boleh kemukakan. So kita kena stay positive lah. Okay? Right. So dream, believe, achieve, aspire to inspire, step off your comfort zone. Okay? So yang ni saya, benda-benda yang saya selalu kata kepada guru-guru. So always dream something bigger than nobody achieve. Okay? So yang banggakan semalam ialah Cikgu Go Cikgu Go daripada negeri Perak juga. Dia dapat anugerah Cambridge Teacher Award. Okay, kalau cikgu boleh check dekat Google atau Facebook, Jabatan Pendidikan Perak pun dah telah sharekan kejayaan dia. So kita pun proud jugalah sebab dia guru Perak kan. So the second Malaysian teacher yang dapat anugerah Cambridge Teacher Award tu. Okay, right. So kita kena dream something bigger than nobody else
dream about it. Itulah yang saya nak katakan. Okay, kita ada satu impian yang memang orang lain tak pernah impikan. Itu yang, atau nanti ada seorang pula, saya ada family lah, saya ada anak-anak juga lah, macam mana dream big. Okay, nak jadikan family pun satu dream kan. Okay, right. So, tapi kita apapun, kita kena better daripada orang lain. Itu yang fokuskan kepada, fokus pada KPM kita. Okay, so teachers kena, Malaysian teachers kena out of the world. Okay, right. Okay, so ini serba sedikit tentang diri saya. Tak cinta. Okay, right. So, saya dari Guru Selama dan saya adalah Guru Media dan Perpustakaan dan juga combine dengan ICT. Okay, so saya di Perak ni baru setahun. Sebelum ni saya ada dekat Johor, so SK Sri Saujana Kota Tinggi, dan baru pindah ke negeri Perak. Saya pun orang baru juga dekat Perak. Okay, so it is a, not the best achievement, but there is some achievement lah. So saya rasa dekat negeri Perak pun ramai yang dah ada Google Certified, Google Microsoft Trainer, ada Microsoft Certified Educator, kan? So, cikgu boleh try benda-benda ni, okay? Yang ni akan beri impak kepada kita punya kejaya sebagai seorang guru, okay? So, cikgu boleh try. Nanti kalau cikgu ada pertanyaan tentang apa tu cikgu certify, dia kata apa tu Google Innovator, kan? So, cikgu boleh tanya juga dekat saya. Okay, saya juga Wakelet Ambassador, Edipuzzle Ambassador dan World Space Ambassador. Okay, so semua ni ialah berkaitan dengan program-program di luar. Okay, cikgu pernah dengar kan? Edipuzzle, Wakelet semua ni. Dia ada program Wakelet, duta-duta dia. Okay, so saya lah duta Malaysia. Okay, saya juga Minecraft Mentor, Make Code Trainer dan Microbit Mentor. Dan saya dinobatkan sebagai cikgu juara digital pada tahun 2022. So, last year lah. Okay, alright. So, saya pun, maknanya dia start 2020. Okay, so saya pun nak mohon juga 2021 tapi tak sempat. So, lepas tu saya mohon 2022. So, okay lah, dapat jugalah. Okay, alright. So, yang kedua belak, bawah tu adalah yang International Award. Saya rasa itu je serba sedikit tentang saya. Okey, jom kenal dengan Cikgu Juara Rita daripada 2019 hingga 2022. Dia ramai tapi saya rasa line dia tak clear, so dia punya ni pun tak tak clear dia punya slide. Okey, tak apa. Ini saya lah. Okey, ada ni. Okey, nanti kalau cikgu jadi Cikgu Juara Digital, okey. Template ni dia akan letak dekat MDeck-nya wall dia. Dia akan letak gambar dia. Cikgu pun boleh pergi kat sana MDeck tu. Cikgu boleh tahu, boleh nampak lah, boleh ambil gambar dengan juara-juara digital ni. Okay, right. So next, lokasi CJD 2019 hingga 2022 sebab saya tak dapat 2023 punya. Okay, kalau tengokkan yang peratus dia, Perlis kita ada 5 orang guru, Kedah kita ada 8, Pulau Pinang kita ada 3, Perak kita ada 9, Kelantan kita ada 9, Terengganu kita ada 6, Selangor, okay, ada 3 kan? 3 kot. Okay, then Putrajaya, Negeri Sembilan, Semua tu ada 11, dan Melaka ada 5, Johor ada 11, Sarawak ada 7, Sabah ada 2, dan Sabah ada ni lah. Okay, dia ada Labuan kan? Okay, 6 ada 8 lah. Okay, kita ada Terengganu 8, Kelantan dengan 9. Okay, so ni je yang jadi setakat 2022. So nanti kita akan welcome yang baru-baru baru-baru yang 2023 ni. So, yang dapat CJD ini dia akan dipanggil ke majlis anugerah CJD, Cikgu Juara Digital, dan dia akan ada majlis kan. Dia macam, dia akan bawa kita ke Google Center, lepas tu dia akan bawa Microsoft, dia akan kenalkan orang-orang kenamaan teknologi di Malaysia. Okay, that's the best thing lah CJD. Alright, okay, let's join the community. Okay. Kalau cikgu tengokkan, yang syarat yang pertama yang dikenakan untuk jadi cikgu juara digital ni ialah semua guru di KPM boleh mohon. Okey, guru siapa tu? Guru KPM, guru kemas, guru MARA, dan memberi komitmen. Dia perlu ada komitmen program anjuran MDeck dan juga KPM. Okey, right. So kita di guru KPM ni termasuk juga pentapis sekolah. Jangan terlepas pula. Oh, kenapa saya tak boleh? Guru saja boleh? Tak boleh . Boleh, pentapi pun boleh join sekali. Okay, alright. So kita ada guru kemas, lepas tu guru marah, dan rasanya tahun ini tahun ni kita ada guru, bukan guru dah, pensyarah IPG pun diberi mandat. Okay,
Right, so yang kedua dia berkata syarat dia memberi komitmen program anjuran MTech. Ni yang I like dulu. So dia ada banyak program di bawah tajaan MTech. So kita apa, kita beri komitmen lah. Komitmen dia macam kita sokong, dia share, lepas tu kita join program tu, kita jadi penceramah. Okay, that's the thing. Okay, so saya rasa syarat penyertaan dia dah clear eh. So just cikgu guru KPM. Okay, right. Kita bagi kriteria dia, okay, ini yang paling penting. Okay, so first dia menggunakan teknologi digital dalam PDP di sekolah. Okay, saya rasa sebelum COVID ni ramai yang tak peka dengan teknologi digital, tetapi lepas COVID ni rasanya semua dah mahir menggunakan teknologi digital. Saya rasa ramai yang pakar-pakar dia daripada PPD sana pun ada yang pakar-pakar teknologi digital ni. Okay, so the first thing is menggunakan teknologi digital dalam PDP dan cikgu kena, okay, ini cikgu highlight lah, cikgu tulis lah sikit, okay. Teknologi digital ni cikgu kena ambil gambar dan video cara cikgu apply teknologi digital ni. Contohnya cikgu gunakan, yang paling simple, cikgu gunakan Kahoot dalam classroom kan. So cikgu boleh ambil video dia, ambil save dulu, okay, buat satu folder. CJD24, cikgu save video dia. Okay, cikgu buat satu aktiviti PK21 contoh kan. So cikgu buat lah gallery walk ke apa ke. Okay, right, cikgu ambil video, letak dalam folder tu, ambil gambar, letak. Semua yang masa kita mohon ni, dia akan tanya satu video pendek berkaitan pelaksanaan PDP berteknologi digital. Okay, so cikgu boleh gunakan benda-benda ni, okay. Ramai yang tak dapat ni sebab dia tak ada yang bukti. Itu yang paling penting. Masa kita orang bincang, kenapa guru ni memang mahir, kenapa dia tak dapat cikgu jual digital ni? Sebab masalahnya documentation dia kurang padat. Itu jawapan dia. So cikgu pastikan cikgu ada, bila cikgu ada program dekat sekolah ataupun cikgu buat satu projek kan, projek inovasi, okay, bertaraf international. Cikgu ambil gambar je. Lepas tu cikgu buat dokumentasi yang cukup padat. Okay, and the next, menggunakan teknologi digital dalam pentadbiran di sekolah. Okay, bagaimana cara? Okay, first classroom. Lepas tu kat sekolah cikgu buat apa? Apa sumbangan cikgu kat sekolah? Okay, menggunakan teknologi. Contohnya cikgu buat satu sistem kehadiran, okay, ataupun cikgu buat satu sistem nilam, okay, ataupun cikgu buat satu contohnya untuk apa, minit mesyuarat kan, program minit mesyuarat kan, shortlist kan, apa jadi website ke, okay, cikgu ambil gambar, buat dokumentasi, okay. Dia kena ada dokumentasi yang cukup padat, cikgu boleh confirm, cikgu boleh dapat. Okay, konsisten terlibat dalam aktiviti peningkatan kemahiran teknologi digital. Bagaimana cikgu buat menggunakan teknologi digital dia? Okay, di luar. Okay, contohnya cikgu buat dipanggil sebagai pencerama ataupun perkongsian amalan terbaik di sekolah lain ataupun sekolah sendiri pun boleh. Cikgu ambil kan, dokumentasikan benda tu. Okay, right. Dia ada pemarkaan untuk setiap kriteria ni cikgu. Cikgu kena tahu lah yang tu je. Okay, dia permohonan dia last year rasa-rasa dalam 1,800 tak silap saya. Okay, yang dia ambil ialah 150. Okay, so tengoklah. Dia akan banding beza dengan guru-guru yang lain. Okay, so cikgu pun apa yang cikgu bagi tu dokumentasi tu, dia kena ada factor wow. Apa yang bagi cikgu factor wow tu? Cikgu buat dokumentasi yang tu. Okay, right, konsisten berkongsi amalan terbaik dalam teknologi dan pendidikan kepada guru lain. Okay, ini pun disyorkan oleh KPM. Kita selalunya buat PLC kan, kat sekolah, ataupun PLC collaboration dengan sekolah-sekolah lain. Cikgu buat benda-benda tu, cikgu buat ambil gambar ataupun cikgu buatkan video. Okay, saya pernah buat amalan terbaik dalam teknologi pendidikan. Okay. Right, one more thing, ini cikgu saya tak tahu lah, berapa orang ada channel sendiri, YouTube channel sendiri ni. Okay, cikgu create, dia kira cikgu kena aktif dalam media sosial. Cikgu kena kerap masukkan berkaitan dengan pendidikan digital. Okay, kalau boleh cikgu create satu YouTube channel yang berteraskan teknologi. Lepas tu cikgu buatlah contohnya live classroom.
cikgu buat, ataupun amalan terbaik pun cikgu boleh buatkan live dekat YouTube channel cikgu, ataupun cikgu buat video tentang teknologi dalam TikTok. Sekarang fashion TikTok kan, so cikgu boleh buat benda-benda ni dalam media sosial. Okay, so kreatif pemarkaan ni dia sememangnya adalah apa yang kita bagi mereka, dokumentasi apa yang kita nak bagi dekat mereka. Okey, yang tu kena padat dan juga bagus kan. Dia kena ada, memang kena ada factor wow. Apa yang bezakan anda dengan orang lain? Kalau cikgu go through guru-guru CJD daripada 20 sampailah 2023, ada cikgu yang cikgu tak pernah kenal tapi dia dapat CJD. Kenapa? Soalan dia kenapa? Sebab dia punya portfolio dia lagi cantik daripada kita. Itu ya. Okay, so consistently tengok apa faktor wow dalam diri kita yang kita boleh beritahu dekat jadi, okay, saya ni ada benda ni, saya ni mahir dalam ni, saya ni okay dalam ni. Okay, so come up with that thing. Okay, saya rasa dalam negeri Perak ni banyak saya ada pertandingan inovasi kan. Okay, cikgu join dalam pertandingan inovasi dan cikgu dapat anugerah kan. Okay, masuk selit dalam dokumentasi yang cikgu nak bagi tu. Okey, bagaimana dokumentasi nanti akhir tu ialah dokumentasi berbentuk PowerPoint ataupun video. Okey, so dia rasa dalam 3 minit ataupun 2 minit cikgu kena bagi cantik-cantik video. Okey, kalau cikgu tak ada idea, cikgu boleh YouTube pergi search CJD 2023 22 kan. Jadi memang ada cikgu-cikgu yang pernah win, lepas tu dia buat dokumentasi dia macam bagaimana. Okay, right. So mengambil bahagian dalam program atau pertandingan berteraskan teknologi di pelbagai peringkat, saya dah bagi tahu tadi. Okay, kalau boleh grab the opportunity. Okay, kalau boleh sekarang kan senang je kita anjurkan satu program international. Okay, KPM galakan kita buat program international. Jadi saya rasa PPD Ulu Perak ni memang aktif kan. So bagi tahu je okey, kami sekolah kami nak buat program international, kami nak invite negara Indonesia ke Singapura ke. Okey, so invite je, sebab dia kalau kita nak dapatkan not mistaken lah, kalau kita nak dapatkan taraf international tu untuk pertandingan tu, laporan kita rasanya dua negara daripada luar negara, lepas tu 90% ialah daripada kita sajalah, negara kita je, macam kebangsaan lah. So kita add je negara mana yang nak join kita. So, contohnya last 2 years back saya dah pernah buat World Space Week program, month program, sebab saya jadi duta untuk World Space Week tu. So saya buatlah join dengan dua orang, saya invite negara India, lepas tu ada Cambodia, lepas tu ada Vietnam, Cambodia dengan satu lagi Brunei rasanya. Okay, so dah jadi, dah dapatlah tag international. So cikgu go something bigger than nobody else did. Tu saya nak repeat again and again. Okay, right. So active di social media dan muat naik berkaitan dengan teknologi pendidikan. Keep active. Jangan masa nak mohon baru cikgu nak aktif dalam social media. Keep social media ni aktif tentang teknologi pendidikan. Cikgu keep carilah maklumat-maklumat berkaitan teknologi pendidikan, ataupun dalam MacMTech pun dia orang selalunya akan hantar pun muat naik berkaitan dengan pendidikan ataupun pertandingan anjuran MTech. Cikgu boleh share benda-benda ni. Okey, itu adalah pemarkaan cikgu. Okey, right. Then next we go proses penjurian. Okey, ni pun tak clear juga. Okay, so ini 2023 ni lah. Okay, so ebaan pencari dia buat dalam sebulan. Okay, alright. Lepas tu dia ada pemilihan peringkat dalaman. Pemilihan berdasarkan rubrik, pemilihan awal. Okay, ini yang dibuat oleh PPD dan juga JPN. Lepas tu dia akan hantar nama kita. Okay, lepas tu dia akan keluarkan 150 kategori guru dan 100 kategori pentadbir dan 100 kategori prasekolah. Okey, daripada 22 hingga 2023, pemilihan kategori ini semakin meningkat. So, contohnya sebelum ni ada masa 2022 rasanya 100 orang je kategori guru. Tahun ni dia naikkan 150 kategori guru. Okey, mungkin next year dia ada ramaikan lagi. Okey, then pemilihan peringkat MDEC, okey, lepas tu pemilihan berdasarkan rubrik, pemilihan awal 100 kategori guru
25 kategori pentadbir, 25 kategori prasekolah. Saya rasa yang benda ni dia akan announce masa hari guru rasanya lah. Okey. Yang yang terawal tu dah list down, lepas tu dia akan the gift the best one before day before hari guru. Yang last year pun dia orang bagi tahu masa hari guru tu. Okey. Right. Apa kelebihan CD 2023? Okey, kita akan dipanggil untuk khusus-khusus yang international lah. Contohnya yang ni, apa pengintegrasian artificial intelligence, design thinking, digital marketing. Ni yang diorang panggil kita, dia akan beri peluang utama kepada CJD. Dia tak perlu bayar apa-apa. Kita stay kat situ 3 hari, 4 hari. Okey. So kita akan attend the khusus dan kita akan dapat sijil peringkat international lah. Okey. Right. Penceramah dalam Carnival My Digital Maker Fair. Okey, last year saya dipanggil untuk My Digital Maker Fair Negeri Kedah sebab saya kampung saya Kulim. So, diorang panggil saya untuk Carnival My Digital Maker Fair untuk berucap tentang Google Certified Educator sebab ramai educator kita yang tak ada sijil dia. Okay, then mentor dan jurulatih utama PLC bagi pemikiran konvensional persediaan Google Certified Educator Level 1. Okay, cerita tentang Google Certified Educator Level 1, kalau cikgu tahu, sebelum ni KPM keluarkan free voucher dalam, I think dalam 10,000 something kan. Okay, lepas tu last-last dia sekarang CJD dapat free voucher tu. Okay, so kalau cikgu jadi CJD kan, so dia kita boleh dapatkan free voucher untuk Google certification. Okay, so kalau cikgu nak ambil sendiri level 1 tu rasanya dalam RM50 rasanya kalau tak mahal lah. Okay, yang level 2 tu RM150. Okay, and then baru kita boleh mohon untuk trainer. Lepas tu bila kita complete trainer, kita boleh try untuk innovator. Lepas tu sekarang ni yang ditambahkan oleh Google Certified lah, Google Certified Coach. Okay, so coach tu kita kena macam trainer juga. Tapi dia lebih kepada fokus one to one. Tu macam lah contohnya saya nak coach Dave Viga kan. Okay, so saya jadi macam coach dia lah. So nanti saya akan kena hantar segala maklumat berkaitan coaching saya dengan Cikgu Dave Viga dekat Google. So Google akan declare kita sebagai Google Certified Coach. Okay, so kalau talk tentang educator level 1, level 2 dia ada memang ada tempoh dia ialah 3 tahun. Okey, tapi kalau trainer, innovator, coach ni dia memang tak ada tempoh. Cikgu dia lifetime lah, lifetime certified. So cikgu boleh ambil. Okey. Baik. Ada tak yang cikgu-cikgu kat sini yang dah complete level 1, level 2? Angkat tangan kejap, kena tengok berapa orang yang dah siap. Ada tak? Ada satu. Cikgu Dibiga. Okey, dua. Lagi? Okey, tahniahlah. Okey. Mungkin ada nak yang try kan? Okay, kalau nak try boleh je hubungi kami. Kami boleh keluarkan voucher-voucher percuma. Tak ada masalah. Okay, so contohnya ada dalam 50. Kita buat satu khusus khas untuk level 1. Lepas tu cikgu boleh ambil next day. Cikgu boleh ambil level 1 lulus. Macam senang je kacang je. Okay, so level 2 je susah sikit. Bukan susah sikit, dia practical sikit. Cikgu kena faham konsep dia. Lepas tu cikgu dah complete dua-dua tu, cikgu boleh try trainer. Okay, alright. Dia kalau sekarang ni Google Trainer ni dia boleh dapat domain sendiri. Okay, contohnya cikgu nak buat satu domain kan. Contoh siapa kat sini, nama dia cantik sikit. Okay lah, contoh lah. Okay, cikgu Lee lah kan. Okay, cikgu Lee.edu.my contohnya. Okay, domain tak dapat macam tu. Okay, contoh saya kata domain tu boleh dapat, lepas tu kita dapat free spacing something. Okay, so banyak yang Google sekarang ni dia developing untuk educator dia. Okay, sama juga yang ni dia lebihnya sebagai Google. Okay, saya ni dia saya masuk 3. Saya Microsoft pun saya hentam, Apple pun saya hentam. Okay, sebab saya nak tahu apa benda yang diorang buat sekarang. Okay, tapi sekarang Apple dia up level lagi. Dia buat educator courses ni better lah kan. So dia ada yang Malaysia ni ada community Apple Certified. Okay, cikgu boleh Facebook, cari dekat Facebook. Memang ada dia. Lepas tu Telegram pun dia orang ada. Okay, so tapi yang bigger educator kat Malaysia ni ialah Google dengan orang Microsoft lah. Okay, so ada tak Microsoft educator kat sini? Tengok, ada tak? Tak ada. Okay, tak apalah. Okay, so kita kena
next year inilah boleh mohon, start boleh mohon sekarang untuk Microsoft Certified Educator. Okay, right. So go for the persijilan. Persijilan ni banyak yang ada. So ada Google, ada Apple dan Microsoft. Kenapa saya suruh, apa kaitan dengan CJD lah? Bila cikgu ada lebih penghargaan ataupun memang ada certification ini, itu pun ada markah dia sendiri. So kalau cikgu tak ada, contohnya cikgu Devika ada certification, cikgu Sarojini ini tak ada. Okay, contohnya, contoh ya. So dia apa, permohonan cikgu Devika akan diutamakan sebab dia ada qualification, lebih qualification. Itu saya kata. Okay, so go for the sijil. Sijil-sijil dia ada banyak. Okay, Apple free. Google kena bayar, tapi kita KPM keluarkan voucher. Microsoft Certified MRE memang free, tapi dia valid dia setahun. So next tahun tu kita kena renew back. Okay, ataupun cikgu go for MCE, Microsoft Certified Educator. Itu lain, itu lifetime certification. Itu kena ambil exam. Okay, exam dia, dia payment lah. Tapi sometimes there's a satu company ni, dia keluarkan free voucher. Okay, so kalau dapat voucher tu, cikgu boleh buat free exam kan. Tapi kalau ikutkan, rasanya dalam 500 lebih kan exam tu. Okay, right. Satu lagi saya nak tambah lagi, kalau cikgu pernah dengar TS, ada dia punya, contohnya kan doktor dia ada DR kan. Ni ada TS, okay, Technical Engineer. Okay, kalau kalau cikgu boleh mohon benda tu, mohon lah. Okay, sekarang TS di Malaysia offer kepada guru-guru. So cikgu boleh mohon TS ni. Okay, nanti depan tu kita adalah TS, T-Head Ravi, TS Rahman, TS Lee, memang ada. Sampai kita dah pension pun boleh tulis lagi TS. Okay, right. So itu adalah satu anugerah juga, tapi dia ada payment dia. Rasanya dalam 600 lebih. So kita bayar, lepas tu kita akan dipanggil untuk interview. Lepas tu kita duduk interview. Dan kita boleh, kalau kita lulus, kita akan dapat lah pangkat TS tu. Tapi dapat TS tu, kita kena buat sama seperti CJD juga. Kita kena komitmen dengan dorang. Dan kita kena mastery kita punya skills. Kita kena attend dalam 42 waktu kot. Tak silap saya. Lepas tu, then kita kena attend dia punya presentation. Lepas tu kita jadi sebagai speaker. Okay. Kalau cikgu nak tahu lebih lanjut tu, carilah apa tu TS dekat Google. Memang ada dia punya cara-cara dia. Okay, yang sekarang MDEC pun suruh cikgu-cikgu ambil TS tu. Okay, rasa ada dua TS yang berjaya dapat CJD tahun ni. Cikgu boleh tengok lah dekat list CJD 2023 tu. So dapat, dia ada dua TS rasanya. Okay, alright. So itu adalah kelebihan CJD. Okay, alright. Apa yang kita dapat kalau kita menjuarai cikgu juara digital? Ni yang kita dapat. Okay, kita dapat digital maker hub di sekolah kita. Okay, tahu kan cikgu? Digital maker hub tu. Okay, digital maker hub ni mereka akan bagi segala item-item yang perlukan untuk satu makmal komputer. Dan juga kita ada 3D printer dan banyak lah. Sebab saya bukan juara, saya pun tak tahu apa yang kita dapat. Okay, so dan kita akan dapat komputer ribah percuma. Okay, lepas tu kita akan dapat robot. Last year rasanya robot apa yang diorang dapat? Rasanya yang robot, tahu tak, robot canggih juga. Diorang dapat, lepas tu diorang dapat, banyak lagi diorang dapat. Rasanya sekolah, tiga sekolah yang dapat. Yang dapat ni. Lepas tu yang besarnya ialah dia bernilai 15K, tu yang paling besar cikgu. Okay, kalau cikgu juarai setiap kategori dia, kita akan dapat. Okay, dia ada kategori pentadbir, kita dia ada guru tadika kan, guru sekolah rendah. Semua tu kalau cikgu dapat juara, dapatlah benda-benda ni. Okay, so ini macam motivasi kepada kita lah. Kalau kenapa saya nak mohon cikgu juara di kita. Yang cikgu nampak atas tu, ni. Okay, yang ada ni kan. Ni adalah something yang saya pun macam wow. Dia sensible light, okay, LED light. Dia akan tulis cikgu juara digital. Okay, kalau cikgu Facebook search je cikgu juara digital, memang CJD diorang pegang benda ni. Okay, cikgu juara digital. Okay, bagaimana dengan orang yang dapat lepas ni? Okay, bukan juara ni, apa yang diorang dapat? Okay, diorang dapat last year, kita dapat tablet digital. Okay, tab, kita dapat tab, bukan Wenang-Wenang. Dia bagi tab Samsung rasanya.
Okay, so dia memang hebat. Okay, kan kaya orang yang MDEC ni kaya. So dia orang bagi. Okay, so dapat tablet dengan sigil dan juga trofi yang atas tu yang cikgu jual digital tu. Dapat. Okay, dapat lagi tambah lagi kita bagi apa? Botol lah. Botol something and then t-shirt putih PGD yang ditulis nama kita. Okay, nice. Okay, right. So ini ialah motivasi dia orang bagi. Okay. Ini yang perkongsian saya nak buat. Okey, apa yang perlu kita sebagai guru kena buat untuk cikgu juara digital? Ni cikgu boleh screenshot. Okey, sebab yang ni boleh bantu cikgu untuk buat satu portfolio untuk cikgu. Okey, first, cikgu pernah buat perkongsian pintar ataupun perkongsian IT. Itu dulu kan nama dia. Sekarang perkongsian je lah. Okey, perkongsian berkaitan dengan teknologi maklumat. Di mana-mana, mungkin di sekolah ataupun mana di sekolah lain ataupun dekat PPD ataupun dipanggil oleh JPN, kan? So boleh juga buat perkongsian-perkongsian tu, cikgu ambilkan video ataupun foto-foto dia. Okey, yang paling pertama utama itu ialah PDP murid, tu masa PDPR tu tak payah buang kan. Ni saya buatkan. Okey, so PDP murid ni cikgu ambil lah apa yang berkaitan dengan teknologi. Contoh cikgu gunakan Google Docs untuk apa kerja kumpulan. Cikgu boleh ambil dokumentasi dia, ambil gambar, ambil video dia, murid buat macam mana. Okey, kalau ada orang buat kerja kumpulan, cikgu boleh ambil. Okey. Right. So dan hasil kerja mereka. Okey. Kalau senang, cikgu buatlah satu ni website blog cikgu sendiri. Cikgu senaraikan segala data dia kat situ. Lepas tu masa kita buat permohonan, cikgu linkkan blog cikgu. Saya ada blog sendiri. Tengoklah segalanya yang ada kat situ. Lagi cantik cikgu. Cikgu boleh buat benda tu. Okay, right. And then seperti biasa yang tadi saya kata, aktifkan media sosial. Keep promote your teaching, your learning, your achievements. Okay, ramai dia takut. Dia tak nak apa? Tak nak beritahu achievement dia. Sekarang cikgu, sekarang kalau cikgu tak promote sendiri diri cikgu sendiri, kita akan hilang. Tu je lah. Okay. Right. Bukan saya suruh shock-shock sendiri kan. Okay. Cikgu, bagilah. Masuk je segala achievement cikgu. Apa yang cikgu buat tu. Okay. Mungkin benda tu boleh jadi inspirasi kepada orang lain. Siapa tahu kan. Okay. Contoh. Cikgu Devika. Tengoklah. Yang masa saya tengok Devika tu tak tahu apa-apa. Tengok sekarang dia buat banyak benda kat sekolah. Okay. Mungkin dia boleh inspirasi. Nanti dia boleh kata, dia walaupun dia ada family, dia boleh buat. Kenapa saya tak boleh buat? What's the problem with me? Okay, I will do it something else. Okay. So, mungkin inspirasi kepada orang lain. So, keep active your media sosial. Janganlah masukkan benda-benda yang tak patut kan. Cikgu pun tahu kan. Peraturan kita, pekeliling kita, cikgu-cikgu tak boleh masukkan benda yang sensitif kan. So, tapi, okay. So, kekalkan benda-benda media sosial ni positive point. Okay. And then prepare your wow factor resume. Itu yang penting. Cikgu kena create satu resume yang cukup padat. Cikgu masukkan segala kejayaan yang cikgu buat. Okay. And then apa yang cikgu buatkan untuk murid anda. Lepas tu. Okay. Sorry ya. Okay. So lepas tu cikgu masukkan apa? Apa yang innovation yang cikgu pernah buat, okay? Cikgu pastikan at least cikgu present two innovation per year. At least lah, kalau boleh dekat sekolah ke, dekat daerah ke, kan? So, kekalkan benda ni sebab innovation ni dia bagi extra points bukan sahaja untuk cikgu juara digital. Okay, kemungkinan besar cikgu nak apply untuk sekarang ada kan Malaysia Teacher Prize kan? Mungkin yang tu pun boleh bantu anda. Okay, lepas tu kita ada Global Teacher Prize, Global Teachers Award, go for it. Okay, tak payahlah cikgu tu, tu bukan idea ni, apa, makanan kaya lah, saya duduk dekat sekolah pun lembek lah, tak payah cikgu, don't think negative. Kalau kita tak try, memang kita takkan dapat. So, kalah ke, menang ke, kita dapat ke, ataupun tak dapat ke, tak kira. Okay, means you are trying something that nobody did. Okay, so go for it. Okay, right. Then
prepare video pengintegrasian teknologi dalam PDP 1 hingga 2 minit. Okay, so itulah saya kata. Cikgu kena prepare kalau nak buat video pengintegrasian tu, cikgu kena ada galeri yang penuh gambar-gambar PDP cikgu. So take something that you think, yeah, okay, student I ada ni, okay, I dah ajar ni, okay, come up ini, okay. So cikgu kena ambil semua segala bukti dia. Okay, penyertaan pertandingan bertaraskan teknologi digital, mungkin kemungkinan besar cikgu pernah masuk dalam robotik ke, okay, ataupun apa program yang ni digital animation kan. 25 ni kita kena hantar. Okay, ada sekolah yang on the way rasanya. So digital animation, go for it. Okay, lepas tu dia ada ni apa program apa, saya lupa dah. Junior Code, okay, cikgu check dekat portal D5, dia ada sekarang satu coding program rasanya. Okay, junior coding, lepas tu Google for Student data dah. Okay, cikgu check dekat D5, dia ada program satu untuk Google for Student rasanya. Google for Learning, ya. Dia ada memang untuk batch nak bagi untuk student. So masukkan semua-semua ni pertandingan apa berkaitan dengan teknologi digital. Okay, and then kerjasama dengan industri, cikgu boleh, contohnya cikgu boleh bawa company Lenovo, okay. Sekarang Lenovo buat promote kelas coding, lepas tu kelas Microsoft, banyak lagi lah dia buat. Lepas tu cikgu boleh contact dekat Cytron Technology, dia buat robotik. Cikgu boleh contact dia orang masuk dekat sekolah kita, okay, dengan permission, jangan bawa lah dia lepas tu tak ada documentation apa kan. So bawa dia orang masuk, okay. So buat kerjasama dengan industri mereka, okay. Ada banyak international program yang berkaitan dengan SDG. Cikgu masuk je lah orang-orang ni, lepas tu ambil gambar, okay, ada bukti dia, okay. And then project program berteraskan teknologi digital, okay, cikgu buat lah program. Kalau cikgu tak boleh buat dekat program daerah ataupun negeri ataupun peringkat kebangsaan, buatlah program kat sekolah, okay. Just something like okay, masa hari guru ni, buatlah, suruh budak-budak buatkan kad digital kan. Okay, boleh buat pertandingan kad digital ke, ataupun storytelling competition, okay, apa berpantun digital, boleh je buat. Okay, so tapi lah sekarang ramai yang suka dengan benda coding. Saya rasa Perak memang dia geng-geng coding tu. Okay, saya masa lepas masuk setahun ni banyak saya dengar, sini buat coding, sana buat coding. Tak tahu lah, mungkin PPD LMS kot yang buat coding. Okay, so bagus juga. Okay, saya pun belajar coding tu dengan dekat UTM. Lepas tu saya belajar dengan geng-geng Cytron. Yang siapa kenal Cikgu Yu, Cikgu Go semua tu, kami sama-sama belajar benda-benda ni. Okay, so go for robotic engineering, mobile application. Okay, so itu pun saya dah lupa nak beritahu. Okay, sekarang dah ada program mobile application, pertandingan mobile application juga. Okay, cikgu, kalau cikgu tahu buat mobile application, tolong ajar kepada murid. Okay, sekarang sebabkan sekarang dunia dalam rasa daripada app start Mars sampai sekarang, controlling AI ni, okay, dah banyak, dah sebar, dia dah go up, dia dah kalahkan teknologi-teknologi yang belakang ni. Dia, AI ni dah pergi up, okay. Siapa yang tak nak kalau masukkan tajuk karangan je, dia terus apa, type satu karangan kan, okay. Hari tu saya masuk, budak saya masuk pertandingan syarahan, okay, saya just type je tajuk dia, terus keluar dia senaraikan apa isi-isi maklumat semua. Lepas tu dia bagi refer lagi siapa yang bagi tahu benda-benda ni. Hebatlah cikgu AI dia. Okey, dalam rasa daripada 2030 2040 semua, kejaya cikgu ni tak ada kot. Budak just masuk dekat kelas, tekan benda AI je. Okey, hari ni kita belajar apa? Nombor bulat. Okey, terus dia keluar nombor bulat, dia ajar. Okey. Okay, right. So AI dia, intelligent dia memang dah pergi level up. Okay, right. So then, tu je lah yang benda-benda ni cikgu ambil gambar. Okay, cikgu nak buat portfolio ni, refer benda ni. Okay, right. That's all lah. Okay, dah. So dah, the end of the ni lah, slide dah. Okay, so are you for the pro game player? Keep practicing, don't give up. Okay, so don't ever give up for yourself. Jangan, kalau orang kata tu, kenapalah cikgu, oi, buat benda-benda ni, tak payahlah kau buat benda ni.
Kalau duduk diam je lah, tak payah juga. Pekakan telinga anda. Kalau nak tengok kejayaan dalam kerjaya anda, anda perlu, okay? Anda perlu go mind than others. Okay, kena pergi ke atas tu, kita kena pekakan telinga. Okay, so I know, I also, I pernah juga kena dengar-dengar ni, kenapa Ruben kau buat ni, kenapa kau buat tu, kenapa cuti pun kau duduk kat sekolah, buat apa Ruben? Okay, so pekakan semua, kalau nak tahu, nak pergi lebih jauh, pekakkanlah diri. So make sure, kan, nombor dua orang ni, something that I can give you, bolehlah impact dalam kehidupan cikgu. Okay, kejayaan guru ni bukan kejayaan murid juga. Okay, itu juga kerjaya kita, our life. Okay, want to bring something in your life, you should come up with something different. Tu yang saya nak beritahu. Okay, so kalau cikgu ada soalan, cikgu boleh tembak dekat chat box. Saya boleh jawab kan? Saya boleh kan? Kalau tak boleh, nanti saya, the second wave tu, saya jawab lah soalan dia. Okay, alright, so saya serahkan balik ya. Saya moderator. Semua diam lah. Bila memang, senang tak kelima kita nak tahu kan? Bila soalan, tak ada soalan. Baik, terima kasih Encik Ruben. Satu perkongsian yang informatif dan juga bagus. Okey, kita boleh juga. Kalau tak ada soalan, okeylah. Kita boleh. Ya. Yeah. Okey, baik. Terima kasih. Okey, ada apa-apa soalan para hadirin sekalian? Kalau ada soalan boleh tanya ataupun boleh type. Puan Anis, ada apa-apa Puan Anis nak tambah? Okey, baik. Saya memohon para hadirin untuk buka kamera masing-masing untuk sesi bergambar sebagai agenda terakhir pada petang ini. Okey, baik. Senyum. Okey, satu, dua, tiga. Okey, satu lagi ya. Okey, satu. Ada orang tanya, Canva. Link Canva. Boleh tak Encik Ruben share link Canva tu? Boleh. Okey, baik. Okey, nanti kejap ya. Baik. Okey, setinggi-tinggi pengarahan dan ucapan terima kasih kepada Encik Ruben atas pengisian yang begitu bermanfaat dan informatif. Kami berharap untuk tahun hadapan ada lebih lagi penyertaan untuk Cikgu Juara Digital bagi tahun 2024. Harap semua informasi yang disampaikan ini dapat memanfaatkan para guru. Sekiranya hadirin sekalian belum mengisi kehadiran, mohon isi kehadiran itu. Maka dengan itu, berakhirlah sedah bengkel kita pada petang ini. Sekian, terima kasih.